Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bulkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum, Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, Bertita menekankan taubat tidak hanya semata-mata dilihat sebagai perbuatan memohon keampunan, menyesali perbuatan dosa dan berazam untuk tidak mengulanginya lagi. Bahkan taubat juga mengandungi banyak faedah yang sukar dicapai oleh akal manusia. Pada hemat baginda, SOP Ugama yang terus menerus istiqamah diamalkan di negara Brunei Darussalam dalam menghadapi apa jua cabaran dan musibah adalah berunsur taubat kerana munajat itu sendiri adalah wasilah dan jalan menuju taubat. Kebawah Dulia Mahamulia bertitah demikian sempena Majlis Ilmu 2023. Baginda memulakan titah dengan menzahirkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu SWT kerana dengan limpah rahmat serta izinnya jua majlis ilmu yang penuh dengan keberkatan diadakan pada pagi yang berkebajikan. Baginda juga turut menzahirkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu SWT kerana pada tahun ini majlis ilmu dapat dilaksanakan sepenuhnya sebagaimana sebelum pandemik COVID-19 melanda dunia. Mereka melihat majlis ilmu masih saja tetap relevan untuk diungkayahkan. Kerana ia telah banyak menyumbang dan mengongsikan pelbagai ilmu dan maklumat yang sangat bermanfaat kepada semua lapisan masyarakat di negara ini. Betul difahamkan tema majlis ilmu tahun ini berbunyi munajat senegara dengan taubat. Tema ini sangat signifikan untuk terus dibincangkan berdasarkan ilmu itu adalah amat luas. Tidak ada sempadan memperkatakan tentang munajat dan taubat bahawa munajat bererti berdoa dan berzikir Manakala taubat pula ialah memohon ampun kepada Allah dan menyesali segala perbuatan dosa yang telah dilakukan dan berazam untuk tidak melakukannya lagi. Kebawah Dulia Maha Mulia bertitah sebagai manusia biasa, setiap insan tidak sunyi daripada melakukan kesalahan dan dosa sehingga perlu untuk sentiasa bertaubat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang bermaksud setiap anak Adam pasti melakukan kesalahan dosa dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan dosa itu ialah orang-orang yang sentiasa bertaubat hadis riwayat at-Tirmidzi maka adalah menjadi kewajipan bagi sesiapa yang melakukan kesalahan dan dosa untuk segera bertawad kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa bertangguh kerana peluang yang ada hari ini belum tentu ada pada hari esok titah baginda turut menggariskan beberapa faedah taubat seperti yang termaktub di dalam al-Quran. Taubat tidak hanya semata-mata dilihat sebagai perbuatan memohon keampunan. Menyesali perbuatan dosa dan berazam untuk tidak mengulanginya lagi. Bahkan taubat juga mengandungi banyak faedah yang sukar dicapai oleh akal manusia. Antaranya dengan taubat dosa terhapus. bala bencana dan musibah terangkat serta azab tertolak. Dengan taubat juga pintu rezeki dibuka dengan luas. rahmat dan nikmat turun secara berterusan dan punca kejayaan dunia dan akhirat. Dengan taubat juga berupaya memberikan ketenangan dan kesihatan mental serta menjauhkan daripada perasaan duka cita. Semua ini adalah janji Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana termaktub di dalam Al-Quran. Kebawah bawah dulia mahamulia bertitah menyeru umat Islam supaya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam konteks negara Brunei Darussalam beta bersyukur kerana kita terus menerus istiqamah dengan cara kita sendiri menghadapi apa jua cabaran dan musibah iaitu dengan amalan SOP agama. Inilah amalan dan tradisi kita orang-orang Brunei yang diwarisi sejak dahulu lagi iaitu berupa memperbanyakkan bacaan al-Quran seperti membaca surah Yasin, berzikir, berselawat berdoa melaksanakan sembahyang sunat hajat dan membaca doa kunud nazilah membaca ratib al-atas dan mengadakan malam munajat secara berterusan sehingga sekarang pada hemat beta semua ini adalah berunsur taubat kerana munajat itu sendiri adalah wasilah dan jalan menuju taubat. Oleh itu, beta berseru supaya kita terus menerus mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk meraih berkat dan rahmatnya. Munajat Senegara dengan Taubat tema Majlis Ilmu tahun ini. Pada perasmian Majlis Ilmu, Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berkenan melancarkan buku Majlis Ilmu Mercu Tanda Intelektualisme Raj Kita Suluh Negara. Majlis Ilmu 2023 dianjurkan sempena sambutan Hari Keputeraan Kebawah Dulia Maha Mulia ke-77 tahun. Majlis berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Brakas keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri, Pengiran Anak Haji Saleha binti Almarhum, Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Datuk Lailu Raja Major General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Padarudin, bin pengarah Datuk Paduka Haji Awang Othman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Yang berhormat Datin Seri Setia, Dr. Dayang Hajah Romaizah, Titi Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Yang berhormat Datuk Seri Setia, Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan, selaku pengerusi-pengerusi bersama Jawatan Kuasa Pandu Majlis Ilmu 2023. Dan yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, selaku pengerusi jawatan kuasa kebangsaan sambutan Hari Keputeraan ke-77 serta isteri-isteri penasihat dan pengerusi-pengerusi bersama jawatan kuasa Pandu Majlis Ilmu 2023. Berangkat sama ahli-ahli kerabat diraja. Bacaan ayat-ayat suci Al-Quran Surah Al-Anbiya ayat 87 hingga 90 diperdengarkan oleh Awang Haji Muhammad Zulhafiz bin Awang Tengah, Pegawai Pelajaran. Sementara kesimpulan ayat dibacakan oleh Awang Muhammad Adi Adham bin Ramlan, Pegawai Pelajaran. ...memperkenankan munajat Nabi Yunus AS dan telah dikurniakan dengan keselamatan daripada kegelapan berkenaan. Dengan kurniaan rahmat Allah SWT, hamba Allah yang sedang berada dalam kesusahan sangat dituntut untuk memohon dan ber... Allahumma inna narju ya Allah. Doa selamat dibacakan oleh yang berhormat Pihin Datuk Sri Maharaja, Datuk Paduka Sri Setia, Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. <Susuk> wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahirabbil alamin dalam sembah alu-aluan menteri di jabatan perdana menteri dan menteri pertahanan kedua menyentuh mengenai amalan mendekatkan diri kepada Allah subhanahu yang menjadi amalan kehidupan di negara ini Kehidupan beragama dengan sentiasa berusaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu SWT ini dipertingkatkan dan diperkukuhkan lagi dengan kepimpinan bijaksana lagi berdaulat ke bawah diri Tuan Patik yang telah mengisytiharkan hasrat murni dan keazaman kepada Patik dalam titah sempena sambutan Hari Raya Aidil Adha pada 10 Jul Hijjah 1428 Hijrah bersamaan 19 Desember tahun 2007 untuk menjadikan negara Bunda Darussalam sebuah negara zikir yang sentiasa mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita selalu berada dalam perhatian dan pemeliharaannya. Kebawah Duli Yang Maha Mulia berkenan melancarkan buku Majlis Ilmu Mercu tanda intelektualisme raja kita suluh negara dan seterusnya merasmikan Majlis Ilmu 2023. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Beta dengan sukacita melancarkan buku bertajuk Majlis Ilmu Mercu Tanda Intelektualisme Raja Suluh Negara dan seterusnya merasmikan Majlis Ilmu 2023 beserta semua acara di dalamnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallahu Akbar. segera bertaubat dan tidak menangguhkan masa untuk bertaubat antara intipati ceramah khas bertajuk munajat senegara dengan taubat oleh mufti kerajaan taubat mempunyai pintu tanda kepemurahan Allah pintu ini tidak pernah ditutup pintu taubat tidak pernah tutup kecuali pada dua keadaan satu, apabila nyawa sudah sampai di halkum. Dan dua, apabila matahari telah terbit di sebelah barat. Jangan tangguh lama-lama. Jangan tunggu esok atau lusa. Atau sebulan lagi baru hendak bertaubat. Jangan kerana ajal di tangan Tuhan. Dan begitu juga masa akan terbitnya matahari dari barat. Hanya Allah sahaja yang tahu untuk menentukan. Taubat bukan sahaja menghapus dosa. Tetapi juga menjadi sebab turunnya rahmat. Menjadi sebab melempah-lempah nikmat. Menjadi sebab luasnya rezeki, Menjadi sebab sembuh penyakit. Menjadi sebab tertolaknya bala menjadi sebab umur panjang menjadi sebab hilang duka cita menjadi sebab hajat tercapai Usaha meningkatkan kefahaman masyarakat tentang konsep dan kepentingan munajat dengan taubat diketengahkan dalam pameran Majlis Ilmu 2023. Kebawah Dulia Maha Mulia dan Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan berangkat menyaksikan pameran tersebut di Ruang Legar, Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. berangkat sama ahli-ahli kerabat diraja. Buku Majlis Ilmu Merju Tanda Intelektualisme Raja Kita Seluruh Negara menambahkan lagi khazanah intelek negara. Pameran pengenalan konsep dan kepentingan munajat serta kaitannya dengan taubat antara lain mengetengahkan fatwa mufti kerajaan mengenai arak, rokok dan jenayah syariah. Usaha-usaha mendukung dasar dan amalan kepimpinan ke bawah Dulia Mahamulia dalam aspek pemberigaan juga ditonjolkan dalam pameran. Oh, di langkah mengajak masyarakat untuk terus bermunajat dan bertaubat bagi menolak segala musibah turut diketengahkan. Juga dipamerkan kepentingan dan tata cara atau gaya hidup sehat dalam Islam. Di ruangan khas pula dipaparkan poster perisian Majlis Ilmu. ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan menandatangani lembaran kenangan. Melalui Majlis Ilmu ia memberi gambaran sebenar kepimpinan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dalam menerapkan nilai-nilai utama berkaitan pengukuhan kerohanian dan keimanan. Munajat dan taubat adalah dua konsep penting dalam Islam yang memiliki kaitan erat satu sama lain. Amalan taubat tidak sahaja tertakluk dalam bentuk perseorangan bahkan boleh dilaksanakan secara berjemaah. Perkara tersebut antara yang dikongsikan semasa seminar Majlis Ilmu 2023 yang berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Perakas. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. 14 pembentangan kertas kerja disampaikan. Para panel terdiri daripada pakar-pakar dalam pelbagai bidang keilmuan Islam dan pendidikan di negara ini yang membincangkan mengenai tajuk-tajuk yang berkaitan dengan tema majlis ilmu. Dia membincangkan isu hati. Saya dah sebutkan dia organ yang paling utama sekali dalam ini. Kertas kerja bertajuk Taubat Pemangkin Ketenteraman Hati, satu kajian analitikal terhadap dimensi disampaikan oleh Profesor Datuk Dr Haji Zulkifli bin Muda, Dekan Fakulti Syariah dan Undang-undang, Universiti Islam Sultan Sharif Ali. Manakala Datuk Seri Setia Dr Haji Japar bin Haji Mat Dain alias Maiden, Timbalan Mufti Kerajaan membentangkan kertas kerja bertajuk Kepentingan Taubat dalam Munajat. Kertas kerja munajat dan taubat, kedekatan spiritual dan kepentingannya disampaikan oleh Dr. Haji Harapandi bin Dahri, penolong kanan Profesor College University Perguruan Ugama Seri Pegawan. Forum Ekonomi Lestari Brunei 2023 diadakan bagi membincangkan cara membentuk masa depan negara yang mampan. Dianjurkan oleh Majlis Penasihat Perniagaan ASEAN dan APEC Brunei dengan kerjasama Kementerian Kewangan dan Ekonomi, forum berlangsung di sebuah hotel di ibu negara. Haldera Dayang Nik Hafimi binti Nik Abdul Hadi, pengurusi Majlis Penasihat Perniagaan APEC Brunei dan Dayang Haslina binti Haji Muhammad Taib, pengurusi Majlis Penasihat Perniagaan ASEAN Brunei. Dengan tema Matlamat Lestari Mengimbangi Pertumbuhan dan Komitmen Iklim, forum bertujuan untuk menonjolkan komitmen negara Brunei Darussalam terhadap masa depan yang mampan selain memberi peluang kepada perniagaan dan pihak berkepentingan lain untuk membincangkan cabaran dan peluang untuk mengimbangi pertumbuhan perniagaan mesra iklim.